kita harus menerima hakikat bahawa di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Bila saya pulang ke kampung, pulang ke kawasan, saya tidak membezakan. Bagi saya, bila saya pulang ke kampung, saya ketepikan jawatan-jawatan lain. Tetapi saya adalah ahli Parlimen Bangka Datuk. Saya orang kampung. Dilahir dan dibesarkan di kampung. Jadi jiwa kampung itu masih menebal. Membantu kita adalah membantu rakyat. Itu pegangan saya. Yang penting apabila mereka berada dalam kepimpinan parti dan juga kerajaan, jiwa mesti kental sebagai rakyat Malaysia yang sebenar. Keutamaan saya di Bangka Datuk selain pada soal agama, kita utamakan pendidikan kerana pendidikan adalah pelaburan nombor satu untuk rakyat Bangka Datuk. Saya harap pengundi-pengundi di Bangka Datuk berjumpa dengan baik. Sesuatu yang telah saya bawa dengan sama kepada sekutuan dan kerajaan. 30 tahun keterlibatan saya dalam politik mempunyai keakraban yang luar biasa di Bangka Datuk. Itulah sebabnya. Perkhidmatan saya melata. Saya bekerja kerana saya sayangkan penduduk-penduduk Bangka Datuk keseluruhannya.